yang ini 6. 6 Proton. Tapi ada satu saya beli selepas Proton Saga. Proton Saga 3. Saya beli yang mula-mula stretch limousine. Second one saya ambil Satria. Lepas Satria, Putra. Perdana yang baru ni. Ni, and then X70. Dan sekarang ni X50. Saya bila tengok impresi ni macam kata option apa tu additional option lah kan. Biru ni saya punya luck color lah. Color biru. Jadi gold ni pasal saya dah buat satu Putra silver. Jadi ada satu gold lah. Saya bangga company ni is subsidiary of Proton kan. Bila dia kata dia boleh buat tu, saya pun menarik lah dia punya boleh buat apa yang saya punya kendak yang saya nak boleh dia boleh buat deliver untuk saya lah. Jadi dekat pasal itu yang dia boleh buat, saya minat nak beli kereta yang special optional. Mana yang bagus yang latest itu saya suka lah. Sometimes kalau tempat yang tak boleh dapat nak parking mana, saya pakai driver lah. Tapi saya suka bawa, pasal saya suka bawa tu kereta tu ada gadget dalam tu. So I hope that benda ni can last long lah. Proton kita punya local made Malaysian ni, for antik tahap sampai ke international lah.